Nanti ani main di sini. Ngaku. Ngaku mazman ni kalau ke. Nggak mahal itu bapak, lihat kerja ki. Indah jangan mu ani. Kam taruh buat sih. Itu linda. Abo nibji ke sahabat ya. Kya? Nibji kya? Alun saya ada dah mu. Saya simu ke. Nggak saya nak lagi पैसा nggak saya लगानी दासी उले जमु आला. बुझे तो ngajo mu. भुली लगा पैसा यासिउ. ल जाला कि जाऊ जास्की मु कौं. Ini tu mereka kerja. Ayah, babai. Ayah, terbaru aja mahal khatra ni. Yes, ramai lucu. Nanti ani main di sini. Ngaku. Hai baba. Ngaku mazman ni kalau ke. Nggak mahal itu bapak, lihat kerja ki. Indah jangan mu ani. Kam taruh buat sih. Itu linda. Putrai malu kiki yo. Ya, सब चले गए ना. Putrai malu. Kiki. Ini lagi cerita semua. जाला कि बनाउँदैछौँ है यी साइली यी सबैभन्दा काममा खट्ने साइली मुस्कान पनि दामी छ निकै मिठो Matahari jalan sah. Alur. Hai. Lu di sini ni. Na jinda ji. Lu sama Lisa ni. Kedua mati tu. Kedua mati tu mana juna. Lu jinti ki chi jala ki ke ke. Subas, nanelah ini nama tu, ha? Paisa apa saja ni na? Paisa apa saja ni mah, bukan sana. Abo nibji ke sahabat ya. Kya? Nibji kya? Alun saya ada dah mu. Itu tak jali itu alat. Hai, na kami zuru kya tu bulu beli dah. Zala ki nibji ke mu, zala ki nibji ke gibuli kan saya akal lijah. Helper gili jadi. आता चाहिँ न्यू नो मदस क्या एकदम छ जसकी मु नका जाले की बोली जे आकम जाले की लिजे नका जाले की त बो ल के मो देले बुकु यल्लै जे नका जाले की के छ नका इंदा ने जमी बुकु यल्लै जे आका अंगे चाहिँ जे बुकु यल्लै जे
हेल्पर दिए अब कान्छा छ मु अब बिहा सास्नेमा मु के अब चाहिँ सम्झनाको लागि चाहिँ सिमु के अब कहाँ जैनको लागि पैसा कहाँ चाहिँ लगानी दासिले चाहिँ मु आल बुझाइले त गादो मु भुलीलाई कहाँ पैसा यासिउ ल जाला कि चाउ जस्की मु कौँ आरको बल्ल सोचाइसी के मासी बसमा अब जाला कि अब कैमा जस